streets around the hotel, the undercover police swoop. Bidemi and five accomplices nab. Mana-mana pelaburan yang menawarkan ulangan yang tinggi dalam masa yang singkat, kita perlulah berwaspada. Pastikan misi kita berjaya. Pastikan mana-mana orang yang menghubungi anda untuk meminta apa sahaja kod, apa sahaja PIN, apa sahaja SMS, jangan layan dan jangan serahkan. Kiranya akaun tersebut tidak dinyatakan sebagai bermasalah, orang ramai perlu berhati-hati. Sebab ada kadang-kadang penyelayan sentiasa cari akaun baru untuk menggunakan. Polis Diraja Malaysia berjaya menumpaskan sindiket penipuan dalam talian. Kempen pencegahan jenayah komersial, di mana pada kali ini fokus kita adalah kepada penipuan dalam talian. Yeah. So, untuk semanjang bulan November ini, kita telah pun menyediakan berbagai-bagai kaedah menggunakan semua platform yang ada, termasuk platform media cetak, media elektronik, media sosial, face-to-face, pameran. Kita juga ada khutbah Jumaat yang akan disampaikan untuk menerangkan tentang jenayah komersial ini, terutamanya penipuan dalam talian. Jangan panik atau takut sekiranya anda menerima sebarang panggilan telefon kononnya daripada pihak polis, mahkamah atau bank yang meminta maklumat peribadi dan perbankan anda. Jangan sesekali dedahkan maklumat tersebut kepada mana-mana pihak melalui telefon. Ingat, tiada agensi kerajaan atau mana-mana pihak berkuasa meminta maklumat sulit atau peribadi daripada anda melalui telefon, kecuali untuk membuat temu janji di pejabat. Hebah, kongsi dan bantu sebarkan maklumat ini untuk kebaikan bersama. Be smart, take care.